Banjir kilat akibat hujan lebat yang melanda ibu negara semalam disifatkan luar biasa oleh penduduk. Mereka tidak menyangka air naik dengan pantas sehingga kan tidak sempat menyelamatkan harta benda masing-masing. Lebih terkilan, kejadian semalam hanya berlaku 3 bulan selepas banjir buruk yang menimpa mereka pada Disember tahun lalu. Wartawan Khadizah Faizal yang meninjau situasi di Kampung Periuk, Kuala Lumpur ada laporannya. Selain dipengaruhi faktor perubahan iklim, struktur kawasan yang rendah di kawasan Periuk ini menjadikan ia berisiko untuk berdepan masalah banjir kilat sebagaimana yang berlaku sebelum ini. Keadaan diburukkan lagi dengan masalah sistem perparitan yang menyebabkan air hujan tidak dapat mengalir dengan baik. Seorang penduduk Kampung Periuk, Muhammad Said Abdul Samad berkata, kejadian banjir semalam amat mengejutkan kerana dalam tempoh setengah jam selepas hujan lebat, kawasan rumah mereka dinaiki air sehingga mencecah paras leher. Kalau sistem perparitan ni dah lama dah. Dah lama dah. Kita harapkan. Ha? Tapi itulah, tak tahulah. Banjir tetap banjir juga. Ha, ini pelik ni. Lebih kurang setengah jam daripada itu, rumah dah menjerit. Siap naikkan barang tu dia. Air mula naik tu dia. Ha, memang terperanjat. Ini memang terkejut betul. Menurut Muhammad Noh Tujailan, 45 tahun, meskipun banjir yang dialami semalam tidak seteruk Disember lepas, namun dia terkilan kerana banyak harta benda musnah sekelip mata. Sampai leher lah. Sampai leher, lepas tu pukulan naik kekang barang tu memang habislah semua lah. Kan? Ini kali kedua lah. Dalam masa tak sampai 3 bulan kot. Bukan dalam 4-5 bulan. Sementara itu, penduduk di kampung ini giat menjalankan kerja pembersihan rumah. Namun mereka bimbang, banjir kilat akan berulang dalam tempoh terdekat. Ya, nasib bayang ini dia berhenti. Kalau tak mungkin teruk lagi. Sebab cepat air itu naik. Mula-mula dia sidi lagi. Sekali tiba-tiba masuk dah. Nasib bayang dia berhenti. Kalau tak hujan lagi mungkin tenggelam rumah ni. Sementara itu, ditanya mengenai isu banjir kilat yang saban tahun berlaku di Kampung Periuk, Kampung Baharu, ini jawapan pengerusi Majlis Perwakilan Penduduk Titi Wangsa. Dan tempat ni memang bila hujan sikit pun akan banjir. Jadi disebabkan oleh mereka kurang berminat untuk berpindah ke rumah-rumah tawaran daripada DBKL, menyebabkan keadaan ini tidak boleh diselesaikan dengan cara baik. Nak tak nak, satu tindakan yang lebih besar dengan membeli atau mengambil alih tanah mereka dan mereka kena terpaksa pindah ke tempat lain. Beliau berkata demikian selepas meninjau penduduk Kampung Periuk di Pusat Pemindahan Sementara PPS Kelab Sultan Sulaiman di Ibu Negara siang tadi. Setakat 12.30 hari tadi, PPS Kelab Sultan Sulaiman telah menempatkan penduduk Kampung Periuk seramai 437 mangsa banjir yang terdiri daripada 119 keluarga. Laporan Khadizah Faizal untuk Berita Al-Hijrah.